Ngedok kape kan ono bayak. Kau 9 kami pulang malam nih, ya. Ya lebih ya. Nah, boleh bayar. Ngedok kape lo. Kau boleh labe, ini boleh labe. Boleh ngintik data lah. Boleh ngintik dia. Pak punya lain tadi. Ah, mana labe? Okay, labe pantai tu, labe ai. Hidup ah. Okay ya. Baik guys, boleh ngintik. Boleh ngintik di malam. Sama punya bayar. Ah. Nah, no, boleh ngintai. Ha. Ah, kampo ona. Ah. Bawa nyu boleh bayar. Lu ditu. Posisi. Tapi guys. Ah, boleh ngintai. Ya, bisa bayar. Ngam. Akhirnya anak. Lu lah be ngau bayar. Nah, nama nanti dah. Tapi dia duduk. Ha. Ngam pula dia. Oke, saya kan uno. Enggak bayar. Bape, bape lo. Santai-santai kami tu. Hari Minggu, mana? Kamu resmi ke pondok baru. Aku nanya dari pondok. Zeppel. Kerua. Ayo betar aja. Sadin guys, sadin babi. Ya, ya. Ini kafe kena manggang. Ini banyak tadi. Ya, ya, mana tuai? Ayam golek. Ayam golek. Labinya leh. Amat. Ya, lah labi. Ya, ya, mana guys? Mana tuai? Ya, lah labi tadi guys. Ya. Proses letak ya, tak. Oke, kita mandu ya, nanan. Labi, boleh hentik di malam. Sao guys, mana tuai? Kucuk beliau. Ya, ya. Steady, itu ke pangga. Bum nak terpengang macam mana aku? Lama tak, celum. Yo, celum. Nanto tu mentas, nemu mangga mana tuai? Mula manggang ikan kelek ngah manua eh sama manua mantap. Dah, ke? Okay guys, manua labi, labi pantai. Daun. Wah, ingat kali tu. Okay, bahan-bahan kita gunakan. Bawang putih, halia, cili, dan nama serai. Serai. Halia. Hei, masuk kaminya. Anak meter dah. Hei, mampu dah saya bangun guys.
Elak saya bahu guys. Oh. Untang juga kita. Lelabi. Ketuk lelabi mati. Nam tua. Inte lelabi nak tahu mulai nak. Kena mulai ini nuhun nuhun. Ada muda ya. Pingai pingai kita kula. Aska ngau kami ini alam be. Di bambu. Pingai kok kula. Kula. Ini buat. Lebih ah, mas. Ah, kelamo ge, sok lagi, kelamo ah. Sini, tuju ya. Ah, sok. Berapa? Sok terjun. 15. Kedua, biawak. Ah, jang. Biawak, guys. biawak. Biawak, guys. Biawak, nak ya, sok lebih. Minum ya, oh, cili ya liyo sahai pemira. Ini udah panas guys, kali udah panas. Masakan bahan-bahan semua. Oke. Mantap. Dua limau, nama dua limau ah. Okey. Mana tu nama ni? Mana ni? Lau kuning. Ada wangi gay. Ada wangi gay. Ada wangi. Aduh, beramat. Nama suhut gay. Ambil gambar dulu. Ha. Itu sama mereka masak magang. Kurang bagi yang masak lelapi. Okey, ngah mantap. Mahal lagi. Okey. Aji nombor tu kai. Yang tu. Mantap. Kacau-kacau. Nama nanti lagi. Oh, kelamak ke ya. Kapi lembut. Ya, lembut. Ya, isi ya. Ya, isi ya. Ya. Mabla. Ngam, ngam, ngam. Oke, ya. Ya. Ngam, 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 ngam. Wah, banyak masuk kali, guys. Banyak masuk kali, guys. Ya. Sekali guys. Minum-minum tuh nalah tuh guys. Nalah. Udah kebar ruah tadi. Aduh. Kelan hiyo guys. Oke. Lah, stop. Nanti mansau lagi. Nama nanti air kedua. Okay, campur daun limau guys. Ya ya. Steady ya. Cep. Cep import tak? Import kota itu pula mau ngau import ke? Oke guys. Ha, kita bisa import video. Oh ya video saya tay. Namanya kambing katu. Kambing. Campur cep tak? Daun bawang. Campur dengan daun kunyit, dengan serai. Cep setai. Nama tak kundak kundak. Nak dek? Nak. I get straight guys. Mama gumbal ni kundak. Ya, ada mansau bayar. Ya. Aku lo lebih nya. Aku makai kami sebab tak. Nanti. Okay. Kita jumpa di channel Alek Pasien. Ini namanya menarat. Kami batu.
Ngomong batu kan. Ini nama dia menara. Ini ekornya. Ah, ekor menara. Komen, kau masak? Tak? Ini mantap sih, harap pun. Mau yang masak ya? Tau adalah labi-labi. Labi-labi. Ya, ya. Perut dah tau. Kau boleh labi tu? Ya, boleh labi belakang. Ha. Nak nyamai. Nak nyamai. Santai-santai guys. Kita lawat labe ngam menara. Kutu pak. Kau nak jadi orang. Ni nya ada dah labe. Dah labe dah. Dah labe ni kan. Sop ya. Kayak lawak labe baik kan. Nah dah. Labe sebaya. Ai engkai yang dah tai guys. Tabah sudah bisa. Nian labi tuan, benar mengikat meral labi deh. Ah, dah ya. Labi ke? Labi. Bila kami bahu labinya, untang. Nama dan tay. Nama sudah. Nama dan tay. Nama dan tay. Kalau lukan lagi kau, betul. Kui hau kelukan gak kita. Ini galukan sih dah lagi. Ayo bala mie sare to. Bye. Stay tuned guys. Guys, takat saja bila kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Amin pasal nubah.